Ayo majesty. Ayo majesty. Gelagat makcik ini berjaya mencuri tumpuan gara-gara dia dikatakan tanpa sengaja melata di hadapannya di Pertuan Agong. Apa yang menghiburkan, tuanku turut melayan aksi melata makcik tersebut. Ramai memuji kemesraan dan sikap sporting tuanku yang di Pertuan Agong bersama permaisuri. Ayo majesty. Ayo majesty. Dah, dah. Dah. Yo. Kata orang lepeh. Kata orang lepeh lah, nanti 13 jumpa lepeh lah. Oh ya ya ya. Yo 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 yo. Your Majesty. Bentar. Kita nak belajar cakap orang putih ni. Dia ajar. Dia ajar. Salam. Ya nak kita kita kan apa? Go. Go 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 go. Go back. Get off. Sorry. I'm sorry, okay. Sir. Right. What's your name? My name is what? No name. Suri, sir. No, permaisuri. No, permaisuri. No, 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 no. Suri, okay. Suri rumah tangga. Suri rumah tangga. Yes. Suri. We go back. Song is no no. Song. Song no no. Kesalam. Kesalam no.